Oh, susah tidur. Kau tak nyanyi tu kan? Nyanyi tu kan? Cuma Agustus ni, my head will go. Dia nak ni, dia nak ni, dia bagi dia. Wajar.
Ceng aja. Oke, okay, Mega. Apa ini? Ikut bicara bagaimana
sa YouTube pala, Aisha. Ha? Aisha? O Aisha, Aisha, diyan na ragu-ragu. Tindyan ko pa dyan. Seterusnya Zalika. Thank you.
lagi 31. Oke, terima kasih. Terusnya, sway. Sway me now. When marimba rhythm starts to
lagu stres ya, Anta Permana. Oke, cuma lagu yang terakhir daripada kami, New Rules. Talking in my sleeping night, making myself crazy. One, go pick up the
I'm